kita yang ramai, yang baik dan sebagainya. Tetapi kerana dia lahirkan sebagai orang Hindu, orang Kristian, maka dia eternally damned, ya. Tetapi kita mesti terus hakikat bahawa kita tidak memilih agama. Kita tidak milih mak bapak kita. Kita jadi Islam kerana kita dilahirkan sebagai orang Islam. Walaupun berhak untuk pindah agama dan sebagainya itu, tetapi secara realitinya, secara umumnya, manusia dilahirkan dan dibesarkan, dan segala sosialisasi dan juga pendidikannya itu ialah untuk memperkokohkan dan untuk reinforce imannya kepada agama tersebut, ya. Yang lahir sebagai Kristian, yang lahir itu begitu jugalah, ya. Oleh itu, kalau kita ada satu hadis Nabi yang bagi saya puzzling, bagi saya, ya. Semua kamu dilahirkan, manusia dilahirkan dengan fitrah, ya. Yang membentuk dia sebagai Kristian, Majusi dan Nasrani itu ialah mak bapak dia. Ini suatu persoalan yang besar, ya. Maknanya dia lahir dengan fitrah, ya. Tetapi kemudiannya mengambil bentuk dia itu, ya. Agama ni mengambil bentuk mengikut bentuk mak bapaknya itu, ya. Jadi kalau salvation itu khusus kepada Islam dalam pengertian institutional, ya, maka ia menafikan majoriti yang lain itu daripada salvation. Ini menimbulkan bagi saya a huge philosophical problem, ya. Jadi itu sebab saya tentunya bila ayat Al-Quran dalam surah Al-Baqarah itu innal ladzina yang mengatakan bahawa sesungguhnya orang yang beriman al-hadu wa nasara wa sabiin itu ia menyatakan universal salvation yang jelas, ya. Dan ada dalam tafsir Tabari menceritakan latar belakang ayat ini, ya. Ketika itu menceritakan kisah Salman Al-Farisi yang datang dengan kawan-kawannya. Dia pergi sebelum datang jumpa Rasulullah, berjumpa dengan seorang padri, ya, membaca kitab suci dengan air mata menangis-nangis, ya. Ya, bila sampai Rasulullah, diceritakan kepada Rasulullah, Rasulullah kata dia itu masuk neraka. Kemudian turun ayat ini, ya, turun ayat ini. Jadi menegaskan universal salvation. Yang mula bila Rasulullah katakan itu dia masuk neraka, jadi Salman Farisi ini bingung, ya, menceritakan dia. Orang ni baik, warak, baca kitab suci, menangis, ya. Jadi ini menegaskan universal salvation, ya. Tetapi saya akui bahawa dalam tafsir saya tafsir Tabari mengatakan, saya nampak tafsir Tabari itu tidak hujahnya non sequitur di situ. Kalau begitunya maknanya dia menegaskan universal salvation, ya. Jadi dalam hal ini saya ingin berkongsi. Saya terpaksa bawa hadis. Nanti saudara Hafiz mengatakan saya baca Bukhari yang lain daripada Bukhari, saya punya Bukhari, dia punya Bukhari lain, ya. Saya ini syarah kepada Nawawi, ya, yang syarah kepada syarah Sahih Muslim yang dibuat oleh Imam Nawawi ini. Ianya menceritakan suatu hadis yang panjang, ya, menceritakan apa yang berlaku di hari akhirat, iaitu. Jadi Nabi mengatakan di hari akhirat nanti orang itu mengikut apa yang dia percayai, ya. Yang menyembah berhala ikut berhala, yang menenggah matahari ikut matahari, yang menyembah bulan ikut bulan. Jadi tinggallah orang Islam ini. Jadi saya bacakan di sini, ya. Jadi bila orang Islam yang beriman pada Tuhan ni menunggu, ya, dia kata fayatihimullah tabarakallahu wa ta'ala
fi suratin ghairi suratihi allati ya'rifun. Tuhan datang pada orang Islam ini dalam bentuk yang orang Islam tak biasa. Ghairi suratihi allati ya'rifun. Fayaqulu ana rabbukum. Tuhan kata, aku adalah Tuhan kamu. Orang Islam kata, na'udzubillah minka. Aku berlindung pada Allah daripada kau. Dia kata, fa iza jaa rabbuna arafnahu. Kalau Tuhan kami datang, kami kenal. Kemudian Tuhan datang, fa ya'tihumullah ta'ala fi suratihi allati ya'rifun. Tuhan pun datang dalam bentuk yang mereka tahu, mereka kenal. Fa yaqul ana rabbukum. Dan orang Islam pun jawab, anta rabbuna. Kamu adalah Tuhan aku. Ya. Dan di satu tempat dalam tempat yang lain hadis mengatakan dia mengubah 2-3 kali bentuk. Ya. Sampailah orang Islam kenal dan dia baru mengaku. Dalam istilah ini digunakan konsep tahawul, menukar bentuk. Ya. Dan konsep hadis ni kemudian dikenal sebagai hadis tahawul. Ya. Tuhan menukar bentuknya. Dan digunakan oleh Ibnu Arabi dalam menjelaskan kepelbagaian agama dan juga kepercayaan. Ya. Jadi kita semua tahu dalam Quran bahawa Tuhan, setiap umat Tuhan utuskan rasulnya. Bagaimana Tuhan menjelaskan dirinya, ya, kepada umat-umat yang lain itu kita tidak tahu. Ya. Bahkan di sini diberikan isyarat yang jelas bahawa orang Islam mengenal Tuhan dalam bentuk dan rupa dan sifat-sifat yang dijelaskan oleh Tuhan kepada kita. Kepada umat lain dijelaskan lain. Ini isyarat yang jelas dalam pada ini. Dan bila Tuhan datang dalam bentuk yang lain, orang Islam nafikan. Ya. Jadi hadis ini memanglah daripada konsep akidah yang rigid memang problematik. Ya. Problematik, menyulitkan. Ya. Adakah Tuhan tu ada bentuk macam-macam? Ya, lain bentuknya kepada orang Islam, lain bentuknya kepada bukan Islam. Tetapi jelas dia, orang Islam nak kenal Tuhan kena tahawul, ya, menukar bentuknya kepada sampailah orang Islam kenal dan dia akui. Ya. Jadi ini digunakan hadis tahawul ini digunakan oleh Ibnu Arabi dalam Futuhat dan juga Fususul Hikam untuk menjelaskan kepelbagaian agama. Ya. Jadi dalam hal ini, jadi kita harus lebih bersifat terbuka, ya, dalam hal ini, ya, untuk kita berbincang bagaimana ini. Ini memang satu perkara yang saya rasa kita ni hidup di zaman yang luar biasa, ya. Dan kita bertembung dengan pelbagai kaum, pelbagai akidah, ya. Dan saya nampak suatu ketika dahulu, ya, kita umat Islam ni memang homogeneous, ya, majority Islam. Jadi persoalan-persoalan kepelbagaian agama, kepercayaan itu tidak timbul, ya. Tetapi sekarang kita hidup dalam orang Hindu kata dia Kali Yuga, ya, di zaman terakhir, ya, sebelum dunia ini akan dihancurkan, ya. Dan kita memang zaman terakhir, ya. Jadi daripada ayat Quran dan juga hadis begini, ya, memungkinkan kita untuk lebih bersifat, saya rasa, toleran dan lebih bersedia untuk berbincang, untuk memahami kepelbagaian. Kata Sahih Muslim atau Sahih Bukhari? Sahih Muslim. Sahih Muslim, bukan Sahih Bukhari. Oh, reading that Sahih Bukhari. Sahih Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Atas permintaan yang bertanya tadi itu, diminta saya menyampuk sama. So kebetulan ada juga nak menyampuk. Yang pertama sekali saya lihat dua persoalan penting. Pertama sekali tentang hadis Sahih Bukhari
yang dibaca oleh Pak Khalid dalam sesi hari dulu, okey, tentang kisah Nabi Musa. Bukan nak kata kisah Nabi Musa, saya ulang sedikit bagaimana seseorang itu dengan seorang Muslim, mereka macam saling bertengkar, lepas tu menampar apa semua tu. Lalu yang Yahudi tu mengunggulkan Nabi Musa, yang Muslim pula mengunggulkan